Nampak bagi tahu lah. Boleh nampak kot. Senang saja. Nampak kan? Nampak. Boleh? Nampak. Ya. Warna biru kan? Biru hijau. Okey. Hari ini saya nak habis hydrogen bonding. Hari itu kita dah habis IMF. London Forces dengan Dapur-Dapur Forces. Okey ya. Untuk hydrogen bonding, lepas tu kita akan masuk metallic bonding. Dia senang saja kalau kita nak faham dia tu, iaitu kamu ingat handphone lah. Hydrogen yang attach dengan phone, F-O-N. Okay. Hydrogen yang attach dengan phone, jadi dia boleh membentuk hydrogen bonding. Kalau hydrogen yang attach dengan carbon ke, tu semua tak boleh lah. Walaupun dia ada hydrogen kat sini kan. Lepas tu dia attach dengan carbon. Lagi apa lagi? Hydrogen dengan apa lagi ya? Dengan klorin, dengan bromin. Lagi hydrogen dengan apa lagi? Ya, phosphorus kan, semua ini tidak ada hydrogen bond. Yang ada hydrogen bond ialah hydrogen F, O dengan N saja. Eh? Dan dia mesti polar molekul lah. Memang ada perbezaan electronegativity. Fluorine dengan hydrogen, fluorine lebih kurang 4.0, hydrogen 2.1 kan, oksigen pun 3.something macam tu. Jadi ingat handphone, ya? Handphone sentiasa di tangan. Diingatlah nak. Dan bila dah ada hydrogen ini yang attach dengan phone, dia mesti, sebab dia intermolecular force kan. Okay, saya buat macam ni. Ini tadi F, O, N tadi tu. Yang ada H, and then akan ada hydrogen bond ini. Dia mesti jumpa dengan F, O, N juga. Dia mesti jumpa dengan, dia mesti jumpa dengan FON juga. FON juga syarat dia. Dan FON tu syarat dia, dia kena ada long pair macam tu. Okay. Barulah ia dikenali sebagai hydrogen bond. Okay. Baru ada hydrogen bond. Hydrogen mesti attach dengan more electronegative atom. For example, FON. And then dia punya neighboring, neighboring molecule dia mesti FON juga yang ada at least one lone pair. Macam fluorine dia ada 3 lone pair. Okay, no problem. Oksigen selalunya dia akan ada 2 lone pair. Dan nitrogen akan ada 1 lone pair. Jadi 3 ni apabila berjumpa dengan H ni, nanti itulah cara senang untuk kita ingat bagaimana boleh adanya hydrogen bond pada satu molekul tersebut. Okey. Jadi kalau kita nak describe hydrogen bonding ini, kamu boleh catat lah. Boleh catat kan. Tengok buku pun ada. Tengok buku pun ada. Hydrogen bond is an attractive force between hydrogen atom in a polar molecule. In bracket, FON. Okay. Attractive force between hydrogen atom in a polar molecule. In bracket, FON. With a neighboring electronegative molecule. Neighboring electronegative molecule which has an unshared pair of electron. Usually FON juga. Sama macam saya sebut tadi. Cuma dia jadi ayat je lah. Jadi ayat. Hydrogen bonding. Buku pada, kamu boleh rujuk buku. Hydrogen bond. Okay. Bukan hydrogen bonding, hydrogen bond. Hydrogen bond, kita nak cerita pasal hydrogen bond. What is hydrogen bond? Hydrogen bond is an attractive, mestilah attractive force kan, dia antara molekul lah, between hydrogen atom in a polar molecule. Polar molekul apa?
HF, HO, H, and ini sahaja yang boleh nak. With a neighboring. Jiran dia tu mesti. Neighboring. Electronegative molecule. Which has unshared pair of electron. Shared pair of electron. FN juga. Jentuh. Okay, inilah addition ataupun kita nak describe bagaimana hydrogen bond boleh terbentuk di dalam satu molekul. Okay, dia mesti ada benda ni. H, H, O ni. Handphone tadi, ya. Ingat handphone lah. Lepas tu, neighboring dia tu mesti yang ada unshared pair of electron. Ni nampak F kan dia ada lone pair, oksigen pun ada lone pair, nitrogen pun ada lone pair. Okay, baru dia boleh ada hydrogen bond. Okay, yang ni kena hafal lah. Kemudian kita lihat dan sebenarnya kamu hafal aje lah, bukan banyak pun molekul yang ada hydrogen bonding ni. Yang pertama ialah air lah. Air yang ada hydrogen bonding antara molekul dia. Kemudian alkohol. Alkohol kan, kalau ringkas dia kita buat ROH. CH3OH, CH3CH2OH. Carboxylic acid. CH3COH2. Ini geng H dengan O. H dengan O ada ada tiga lah. Kemudian geng amonia dengan amine. Ni amonia nama dia. Ni amonia. Amonia dengan amine. Amine R and H2 R and dia ada, dia ada H lah, dia ada H, H ni dia ada H lah, dia ada N lah, dan last sekali ialah H. Okay. Ini yang yang popular lah yang kamu akan jumpa. Tak banyak pun, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, ada 6 yang mana antara molekul mereka ini ada hydrogen bonding. Okay, boleh juga alkohol ni kalau dijumpa dengan air pun dia boleh membentuk hydrogen bonding. Yang saya buat ni air dengan air saja kan, air dengan air, alkohol dengan alkohol, carboxylic acid dengan carboxylic acid. Kalau mereka berjumpa, H2O jumpa dengan amonia pun boleh membentuk hydrogen bonding. Kalau HF ni jumpa dengan amonia pun boleh membentuk hydrogen bonding. Okay, now kita pergi kepada, jadi boleh ya? Boleh lah apa yang ni? Tak banyak kan? Tak banyak yang ada hydrogen bonding. Kalau jumpa benda lain tu, sama ada double dipole ataupun London forces. Ha, untuk yang molekul yang covalent lah. Ha, covalent bond. Okay. Selain daripada ni, ialah double dipole. Macam mana nak kenal double dipole? Dia polar dengan molekul dia. Macam mana kita nak tahu dia dia London forces? Dia non-polar molekul dia. Dan untuk yang ni, sudah tentu dia polar dan ada hydrogen yang attached to very electronegative atom. Okay. FON. Halo, ada orang ke ni? Cuba respon sikit. Halo? Oh, ada. Okay. Kemudian B ialah perbandingan antara etanol dengan methyl ether. Okay. Ethanol and methyl ether have the same molar mass, which molecule has the higher boiling point. Yang mana, jadi kalau kita nak tahu yang mana boiling point, pertama kita kena lihat ialah type of, ni cara cara untuk kita menentukan. Saya tulis cara dulu. Mula-mula kamu tengok type of IMF. Sama ada hydrogen bond
ataupun double dipole ataupun London forces. Dan kita tahu yang paling kuat ialah hydrogen bomb. Mula tengok yang tu. Bila kita diberi dua molekul, mula tengok apa? Tengok type of IMF, intermolecular force. Kemudian setelah tengok itu, barulah kita akan melihat faktor yang lain. Iaitu faktor size. Size of molekula kita kata. Sebab size besar, kalau size besar, IMF dia pun besar. Kan? Baru kita tengok size lepas tu. Macam dalam kes ini, soalan B ini dia dah beritahu dah. Same molar mass. Maksud dia, mesti faktor type of IMF lah. Kemudian dia ada faktor yang ketiga. Faktor yang ketiga ni kita tak sentuh sangat kat sini. Kita akan sentuh di sem 2 nanti, iaitu bahagian organik. Iaitu dipanggil apa? Dipanggil ni. Apa dia panggil? Saya tengok ni. Dia dipanggil polarity. Okay, polarity ya. Sebab type of MMF ni kalau macam dua-dua itu ialah hydrogen bond, kita tengok ada yang polarity dia. Polarity of molecule. Okay. Dan juga kita tengok shape of molecule. Okay. Sama ada dia ni, yang ni yang saya kata, yang ni kita banyak melihat dia di organik nanti. Shape of molecule ni macam sama ada dia cyclic, elongated, branch. Ini kita tak sentuh kat sini. Kita akan sentuh di organik nanti. Yang ni kita check juga. Polarity of molecule, yes. Kita kena check. Contohnya HF kan, dengan ammonia, dengan HF. Dua-dua hydrogen bonding. Tetapi HF dia more polar. Jadi dia strength of polar pun sama juga. Kalau polar, more polar ataupun polar tinggi lah. Kita polar tinggi. Polar IMF pun tinggi lah. Dia macam tu. Size besar, intermolecular force kuat. Lagi polar, IMF pun lagi kuat lah. Ada satu lagi kat sini, banyak lagi faktor, kita boleh check. Number of, ini lebih kepada untuk hydrogen bond, hydrogen bond, iaitu number of hydrogen bond. Okay. Kalau molekul tersebut boleh membentuk banyak number of hydrogen bond, dia akan the strength of intermolecular force pun tinggi. Di lebih kurang ini ringkasan yang kita akan gunakan untuk kita menentukan kekuatan IMF lah, intermolecular force. Dan kesemua ini, kekuatan intermolecular force ini, dia punya indikator dia ialah saya buat ni, boiling point, melting point, volatility dah kan. Kita akan melihat pada inilah, kalau boiling point dia tinggi, maksud dia IMF dia tinggi macam tu. Kita akan menggunakan ini sebagai panduan untuk kita menentukan, untuk meramal kekuatan intermolecular force. Okey. Boleh ke? Boleh. Komplek sangat ke? Tak komplek kan? Kalau komplek membeli belah, kamu sukalah. Boleh membeli belah. Komplek pelajaran, tak suka. Alright. Jadi kita lihat ethanol. Ni ethanol. Saya lukis dalam bentuk macam ni. Inilah ethanol. Seperti yang saya sebut, ethanol ni apa dia ni intermolecular force dia? Cepat, apakah hapai dia siap? Tadi saya sudah hapai lah kan? Ethanol. Ethanol adalah sejenis, family dia ialah alkohol.
apakah intermolecular force between molecule of ethanol? Berat. Mampu ni nak kena panggil nama pun nak ni ke? Ethanol, Siti Nazuha. Siti Nazuha. Oh, Siti Nazuha. Siti Nazuha. Mana Siti Nazuha ni? Siti Nazuha. Oh, senyap. Dini Aiman. Dini Aiman malam tak ada, hari Selasa tak ada. Dini Aiman, apakah intermolecular force between ethanol molecule? Tak dengar lah. Kamu ada cakap sesuatu ke? Saya tak dengar. Cuba cakap sesuatu. Dini Aiman. Loh, awak tak dengar ni. Dini Aiman. Apalah, kita pergi orang lain pula lah. Mampu-mampu tak dengar. Jambon. Fatin pula nak jawab. Oleh ni awak ada mat dalam tekak. Ada jambon lah kan. Orang sudah hapai dah tadi. Bagaimana pula dengan apa nama dia ni? Methyl ether. Methyl ether apa pula? Ni ada jambon lah. Ni methyl ether. Methyl ether macam ni. Methyl ether. Ini ada lone pair ni, ada lone pair ni lah. Kalau kita buat lebih structure macam tu. Apakah intermolecular force? Ada tak hydrogen bond kat methyl ether ni? Macam mana kita nak tahu, ada tak hydrogen yang attach dengan oksigen? Ada tak? Ada tak? Ada sebab lone pair. Jawapan dia tak ada. Hydrogen tu attach dengan carbon. Tak ada. Makna dia? Intermolecular force dia ialah dia ada oksigen ni partially negatif, carbon ni partially positif. That's mean dia adalah polar molecule lah. Polar molecule. That's mean dia ni intermolecular force dia adalah dipole. Dipole-dipole force. Okay. Yang ni dipole-dipole forces manakala untuk yang ni ialah hydrogen bond. Nampak tak? Dia ada partially positif, partially negatif kat sini. Dan tidak ada pun hydrogen yang attach dengan oksigen. Sebab itu dimethyl ether ini bukan hydrogen bond. Kalau kamu tak ingat pun, kamu hafal lah hydrogen bond yang saya suruh hafal tadi. Air, H2O, alcohol, carboxylic acid, ammonia, NH3, amine, RNH2, dan juga HF. Cukup tu saja. Yang lain-lain tu akan tergolong sama ada London forces ataupun double-double forces. Okay. Jadi, tadi pun kita, saya dah beritahu yang hydrogen bonding ini dia lagi kuat berbanding dengan double-double. Double-double ni termasuk di bawah van der Waal lah. Ni masuk bawah van, tulis huruf kecil van eh. V-N, the E-W, Waal, W-A-A-L. Van der Waal. Van der Waal ingat lah, dia terbahagi kepada dua. Satu ialah dipole-dipole. Satu lagi ialah London. London. Yang dipole-dipole ni dia polar. Ni non-polar. Antara dua ni, ini yang ranking paling tinggi lah. Tiga jalit lah. Paling kuat intermolecular force. Ni yang kedua lah. Ni yang paling lemah. And then forces paling lemah ikatan dia, intermolecular force dia. Okay, jadi jawapan dia, ethanol has a higher boiling point lah than methyl ether. Okay, jawapan dia memang clear. Because ethanol can form stronger hydrogen bonding between molecule and methyl ether form weak dipole-dipole forces. Dapat lah? Ya, senang kan? Sebab ini dia senang. Sebab satu hydrogen bond, satu bukan. Memang gerinti hydrogen bond kuat. Dapat lah? Dapat? Bagus. Kita ethanol.
as higher BP. Ni bukan British Petroleum. Boiling point. Tulis penuh saya nak ringkaskan. Then methyl ether. Okay. Because ethanol can form ni guna stronger terus senang hydrogen bond between molecule. And methyl ether form weak. Terus guna weak tu. Dapat-dapat lah ataupun band 1. Boleh mana. Elok dia kita terus guna dapat-dapat lah. Sebab kita tahu dia dapat-dapat. Okay, meh. Kemudian C pula. Depan kan? Bergerak pada C. Boleh baca tulisan saya ni. Tulisan saya ni agak cantik lah. Cik. Boleh lah baca kan. Boleh lah baca. Tak apa, tak boleh baca langsung. C, ethanol. Molekul mesh. Okay. Sekarang ni, kita ada ethanol. C, H3. Saya suka buat macam ni. Saya tak suka buat C2H5OH. Dia punya molar mass dia 46 gram per mol. Dia punya, dia boil at 78 degree Celsius. Kemudian kita ada air. Dia punya 18 kan. Tapi dia boil at 100 degree Celsius. Dan kita tahu kedua-dua ini. Ya. Ya, ada apa? Ada tanya apa? Siapa yang cakap tu? Siapa yang terang bercakap? Okay. Alright. Okay, ethanol dia 46 gram per mol. Dan tadi saya dah tunjukkan tadi bahawa salah satu faktor kekuatan IMF dalam kes ni dua-dua hydrogen bond. Dua-dua hydrogen bond. Lepas tu pula kedua-duanya ialah hydrogen yang attached dengan O. Hydrogen yang attached dengan O. Jadi maksud dia ada faktor lain lah ni yang menyebabkan dan indikator yang kita guna untuk menentukan kekuatan dia ialah boiling point. Boiling point air kat sini ialah 100 degree Celsius menunjukkan bahawa hydrogen bond yang between molekul air ni lagi kuat berbanding dengan hydrogen bond between molekul of ethanol. Walaupun dia punya molar mass dia besar tau, 46. Kalau kita tengok sini tadi kan saya buat macam ni, nampak ni. Size of molecule. Kalau size besar, sepatutnya IMF dia besar lah. Intermolecular force dia besar, sepatutnya hydrogen bond. Dan dua-dua sama hydrogen bond kan? Type of IMF dia sama. Jadi kita pergilah kepada yang kedua ni. Tengok size. Kita dapati size ethanol besar, 46 gram per mol. Tu berat tau, dia punya berat. Tetapi selalunya sesuatu yang berat, size dia besar kan. Kalau berat kita 100 kilo kan. Seorang lagi berat dia 50 kilo. Kita boleh tahu lah yang mana satu lagi besar, mana satu lagi kecil. Okay. Jadi size. Sebenarnya kita merujuk pada size tetapi indikator terhadap size ialah dia punya mass dia. Okay. Sepatutnya sudah tentulah alkohol tadi, ethanol tadi. Sepatutnya kan. Dia lah sepatutnya boiling point dia tinggi tapi dia 78 je. Air pula yang kecil tadi tu 18 gram per mol. Pasal apa? Tahu tak pasal apa? Kita nak melihat pada apa? Dia ada faktor lain tau kat sini. Iaitu faktor ni, number of hydrogen bond. Lepas saya ada tulis ni, number of hydrogen bond. Okay, jadi kita pergi balik. Number of hydrogen bond. Ni, ya. Sebab dia lah, air sebenarnya dia boleh bentuk
air lah yang paling banyak boleh untuk hydrogen bond. Air H2O dia boleh form maximum 4 hydrogen bond. Okay. Maximum 4 hydrogen bond between per molecule dia per molecule. Manakala bagi etanol dia less than. Kita tak tahu berapa. Kita tak tahu berapa tapi kita tahu dia mesti less than 4 hydrogen bond per molecule. Antara kesemua yang ada hydrogen bond yang saya sebutkan tadi, ada air, ada alkohol, ada ammonia, ada amin, ada HF, kan semua tu kan. Yang paling banyak boleh bentuk hydrogen bond ialah air. Yang lain tu semua kurang. Berapa banyak saya tak tahu, tak pernah kira lah. Tapi saya tahu lah, maksimum air boleh bentuk hydrogen bond. Jadi itulah jawapannya lah. Kerana apabila ikatan hidrogen yang banyak, sudah tentu yang memberikan kekuatan kepada IMF tersebut. Dia seperti lidi-lidi yang kita jadikan dia penyapu. Dia banyak kan kuat. Kalau lidi kita tu sikit je kita boleh patahkan lidi tu. Ada 10 ke lidi kan. Contohlah kan. Mematahkan itu ialah boiling point kan. Katakan etanol tu yang 46 gram tu, dia cuma ada 10 lidi je. Tetapi H2O, lidi dia halus ya. Lidi dia halus-halus. Tapi dia banyak, sampai 100 katakan. 100 lidi. Sudah tentu dia lagi kuat. Contoh yang lebih mudah lagi ialah H2O ni kalau dia kecil. Dia macam semut lah, semut api. Tapi dia banyak. Dia ada satu busut semut. Manakala etanol ini, dia besar. 46 gram per mol, dia besar. Dia ialah cicak. 3 ekor cicak. Dan kalau 3 ekor cicak ini termasuk di dalam satu busut yang dipenuhi semut api, sudah tentu ketiga-tiga cicak tadi akan dimakan oleh semut api. Kalahlah semut api. Kalahlah cicak tadi kan. Boleh ke? Itulah dia punya analogi dia lah. Okay. Jadi ini jawapan dia. Boleh salin. Both water and ethanol form hydrogen bonding between molecule. Both water and ethanol form hydrogen bonding between molecule. But water can form more hydrogen bond than ethanol. Therefore, boiling point of water is higher than ethanol. Itu saja jawapan dia. Okay, nombor 5. Ada apa nak tanya sekarang ni? Tak ada. Okey, tak ada, kita teruskan ah. Seterusnya ialah the following table show the boiling point of a few liquid. Kamu diberikan etanol, diberikan etanol dan sebagainya tu. Ini etanol CH3CH2O. CH3 ni etanol. Dia macam tu. Okay, macam ni dia lagi clear lah. Ni etanol, ni etanol macam ni. Kemudian kita ada metanol. Itu. Kemudian BP dia pula. Yang ni 20. Ini 78. Yang tadi kita tengok dah. 78 degree Celsius. Dan inilah 65. Okay. Soalannya. Arrange this liquid in order of increasing of volatility. Sekarang kamu nak kena arrange dia. Increasing volatility. Benda pula volatility ni. Lepas tu kena explain lah. Volatility ni ialah volatile. Volatile apabila sesuatu cecair ni dia bertukar menjadi wap. Kan? Dan sesuatu cecair yang senang untuk menjadi wap tersebut kita panggil dia more volatile.
more volatile, meruap. Kalau bahasa Melayu dia meluap, meruap, bukan menguap. Kalau menguap tu nak tidur. Ini meruap, meruap. Okey, volatility ni dia bertentangan dengan kekuatan IMF. Okay. Bertentangan dengan kekuatan IMF. Kalau intermolecular force kuat, sukar untuk dia jadi wang, kan? Kalau intermolecular force kuat, dia cenderung untuk berada dalam keadaan fasa cecair. Dalam fasa cecair dia. Tapi kalau dia boiling point dia rendah, dia senang volatile lah. Senang jadi wap kan? Senang jadi wap sebab intermolecular force cepat. Jadi kalau kita nak susun, kita nak susun kat sini, increasing volatile, mana yang paling tidak volatile, siapa dia? Ini nak tanya. Siapa yang paling apa ni? Volatile, volatility dia kurang. Saya nak tanya Balqis Saidi. Ada dua Balqis kat sini. Okay, Balqis. Yang mana? Cuba susun. Cuba susun. Daripada yang paling susah untuk jadi wap kepada yang paling senang. Ha. Okay, Balqis. Balqis Saidi ya. Baik, hilang dah. Okay. Mana Balqis Saidi ni? Ha. Balqis Saidi. Sila jawab. Balqis. Balqis Saidi. Dengan dia punya moto keep your head. Lepas tu dot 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 dot. Berdiak tau. Okay, Balqis cepat. Ha, susun. Increasing volatility. Tak dengar? Tak dengar? Oh, tak dengar. Okay. Ada kat mana ni? Duduk dalam gua apa? Tak dengar. Farishah Ain Zatul. Farishah Ain Zatul. Increasing volatility. Cepat. Farishah. Cepat. Increasing. Tak sure. Tak sure. Ampun ni. Ni tengok nombor ni. Ada 20, 78 dan 5. Susun lah ikut nombor ni. Susun. Ikut nombor. Cepat. Susun lah ikut nombor ni. 78. Macam mana? 20, 65, 78. Oh, mana ni lah. 20, 65, 78. Increasing volatility. Okay, jawapan dia lah salah. Jawapan dia etanol lah. Etanol ni okay, macam tu. Etanol ni dia punya boiling point dia paling tinggi. Jadi dia pentang volatile. Okay, sebab boiling point yang tinggi menunjukkan bahawa IMF dia paling kuat. Paling kuat sukar untuk dia volatile. Jadi etanol. Lepas tu baru metanol. Okay. Dan yang paling volatile sudah tentu inilah etanol nama dia. Etanol. E-L lah, beza tau. Dia al satu ol. Okay. Satu etanol, kumpulan alkohol, satu al. Aldehyde. Ialah aldehyde. Okay. Jadi macam tu jawapan dia. Okay, explain. Kamu ambil lah dia punya explanation dia. Ethanol and methanol can form hydrogen bond between their molecule. Itu yang pertama. Ethanol form weak dipole-dipole forces. Dia dipole-dipole forces lah. Therefore, ethanol has highest volatility. Okay, jadi itulah cara nak jawab dia. Cuba sini satu sini lah. Pertama ialah ethanol and methanol form
hydrogen bonding between their molecule. Formula kena beritahu. Kan tadi saya dah beritahu, apabila kita nak menerangkan, formula kamu kena nyatakan dia punya type of intermolecular force. Tadi akan ada satu type of intermolecular force. Lepas tu kita tengok size, kita tengok juga bilangan, tengoklah keadaan dia macam mana. Lepas tu barulah kita pergi kepada the punya polarity dia, yang mana lagi kuat kan. Okay. Kemudian kita beritahu yang type untuk etanol pula. Etanol form, etanol form double-double forces. Between its molecule. Okay, saya pergi ke bawah. Itu. Okay, point yang ketiga ni molekul. Dia minta tahu benda pula ni. Okay. Molekul. Tiga. Point ketiga kita akan kata bahawa therefore, etanol berdasarkan apa? Berdasarkan ini, berdasarkan double-double forces, berdasarkan this one is hydrogen bonding, kita dah tahu dah. Okay. Berdasarkan itu, kita akan kata apa? Etanol has highest volatility, okay. Volatility and lowest boiling point. Boiling point. Okay, macam tu. Then ethanol and methanol. Tulis hudung macam mana pun, mesti ni jadi U lah. Okay, habis waktu. Kemudian kenapa pula metanol dengan etanol, metanol dengan etanol tu? Tu poin yang keempat lah. Ni dah habis. Kita dah dapat dah. Sekarang kita nak beritahu pasal apa etanol ini, pasal apa etanol ini dia punya paling lowest dia punya volatility. Jadi kita, itu ialah faktor apa tu? Faktor apa tu? Perbandingan antara etanol dengan metanol. Faktor apa? Boiling point dah tahu dah. Disebabkan faktor size. Size lah, etanol kan lagi besar. Lagi besar. Etanol has bigger molecular size. Okay, molecular size. Bila dia molecular size, sudah tentu stronger van der Waals forces lah. Sebab dia punya hydrogen bond sama kuat tau. H dengan O, etanol pun H dengan O. Apa ni? Dan sebelum ni kan saya dah bagi tahu, di dalam molekul yang polar, dia juga ada juga Van der Waals forces dia ataupun London forces dia, iaitu bergantung pada size. Ethanol has bigger molecular size and stronger MF boleh? Dia kata, ataupun Van der Waals boleh? Dia kata, Van der Waals forces lah. Then Van der Waals forces. Dan metanol dengan itu, so it has lowest volatility. Ya, macam tu. Dia yang paling ni. So saya dia besar. Okay. Etanol size besar, jadi dia punya IMF ataupun intermolecular force yang kuat yang digambarkan oleh boiling point dia.
76 degree Celsius. Menunjukkan bahawa dia paling rendah di volatility, sukar untuk dia jadi wap. Maknanya kalau kita ada tiga cawan, satu kita buat etanol, satu bubur metanol, satu etanol, kita biarkan di suhu bilik, letak atas meja, sama dia punya jumlah dia, esok kita tengok. Kita akan dapati nanti yang paling kurang liquidnya nanti ialah etanol. Paling kurang. Dia volatile banyak. Dan yang kedua ialah metanol. Dan yang paling banyak lagi, amount ataupun volume yang paling banyak ialah etanol lah, sebab dia kurang jadi wap, kurang volatile, lowest in volatility. Tentu. Buat bagi sama bubulan cawan, sama penuh kan. Itu tinggalkan, jangan minum lah. Kalau minum, nanti satu akan terkurang. Okey, nombor 6. Anda sebelah 46. Okay. Explain the observation of the following statement. Both ethanol and ethanoic acid are miscible with water in all proportion, but ethyl ethanoate only partially miscible with water. Itu soalan dia. Explain the observation. Okay. Pasal apa? Saya lukis dulu ethanol. Biasa lah, jadi ethanol. CH3, CH2, OH. Inilah etanol. Kemudian kita ada ethanoic acid. Ethanoic acid jenis CH3, COOH. Kemudian kita ada yang ketiga, ethyl ethanoate. CH3, C, dia jenis double bond O. Okay, this is ethyl ethanoate. Dan kita dapati kedua-dua ini miscible. Miscible. Miscible itu maksud dia dia larut sepenuhnya di dalam air. In water. Yang ni partially. Kenapa miscible jadi ni? Miscible in water. Ni partially. Sendiri ni tulisan tadi baca. Ni partially miscible in water. Okay. Soalan dia, atas tu, the miscible in water. Dan kalau kita lihat, bila dia miscible, that mean dia boleh membentuk hydrogen bond dengan water. Okay. Tak ada masalah. Kita akan berarti yang ni memang boleh membentuk hydrogen bond. Buat yang ni lho. CH3, CH2, OH. Okay, dia akan ada ni hydrogen bond dia H dengan O lah. O kita tahu lah bentuk dia macam ni. Ni ada lone pair kat sini kan. Nampak ada hydrogen bond. Okay. Sama juga carboxylic acid. CH3, C double bond O, OH katakan macam ni. Kemudian okay boleh tak ni kan. Baik, jadi macam ni pula. Okay, nampak H dengan O, H dengan O. Begitu juga dengan yang ni. Yang ni, walaupun dia tidak ada H tau. Yang ni nampak, sumbangan bagi alkohol, dia juga boleh menyumbangkan H dia. Dan juga dia ada lone pair kat sini pun boleh. Ni pun sama lah. Tapi yang ni dia cuma ada, bagi sini pula. Kat sini ni. Nampak dia ada lone pair ni, dia juga boleh bentuk hydrogen bond dengan water. Ini dengan H lah. Boleh juga membentukkan, membentuk hydrogen bond. Okay. Tetapi persoalan dia kenapa ethyl ethanoate cuma partially miscible. Okay, jawapan dia ialah macam ni. Ethanol and ethanoic acid are able to form more intermolecular force. More intermolecular hydrogen bond with water. Okay, kenapa saya kata macam tu? Ni. Dia boleh bentuk sini satu. Kemudian ni dekat ni oksigen ini. Ada lagi. Okay. Sama juga yang ni. Hidrogen dan juga mana penyumbang dia ni pun ada lagi satu kat oksigen. Makna dia per molekul kalau kita ambil alkohol kat sini kan. Per molekul dia boleh bentuk at least dua lah. Satu pada H, satu pada O.
pada H, pada O. Tapi untuk ethyl ethanoid yang menyumbang kepada hydrogen bonded cuma ada O saja. Dia tidak ada H. Dia tidak ada H yang boleh menyumbang kepada pembentukan hydrogen bond dengan air. Nampak tak? Jadi kita kata kat sini, ethanol and ethanoic acid are able to form more intermolecular hydrogen bond with water molecule. Okay. Itu poin yang pertama. Poin yang kedua, ability of ethyl ethanoic to form intermolecular hydrogen bond with water is less due to existence of hydrophobic alkyl group. Dia alkyl group dia besar. Apa itu alkyl group? Alkyl group tu benda ni. Satu, dua. Sebabnya ni. Ini dia punya alkyl group dia. Iaitu hydrophobic area. Manakala bagi alkohol, dia cuma ada yang. Manakala bagi carboxylic acid, dia cuma ada ni. Yang saya buat macam roti tu buat gara-gara itu ialah hydrophobic area. Hydrophobic area menyebabkan dia tidak larut dalam air. Kawasan yang boleh membentuk hydrogen bond itu kita panggil hydrophilic area. Hydrophilic area, jadi dia boleh membentuk hydrogen bond dengan air. Kalau hydrophilic area dia besar, dia akan lagi larut dalam air. Okay, itulah jawapan dia. Bolehkah? Sekali saya beritahu. Ethanol and ethanoic acid are able to form more intermolecular hydrogen bond with water molecule. Okay. Ability of ethyl ethanoid to form intermolecular hydrogen bond with water is less due to existence of the hydrophobic alkyl group. Hydrophobic. So, jadi hydrophobic. Hydrophobic tak suka air kan? Kamu dah belajar dulu ni. Phobia kan? Phobia. Hydro air. Phobic. Hydrophobic area. Kawasan hydrophobic. Kalau hydrophilic, suka air. Alright. Dan yang B pula, ice float in water. Kepada 153. Ice float in water. Pasal apa ice ni? Dia float. Dia boleh timbul dalam air. Okay, jadi jawapan dia. Kalau ni kena bagi jawapan lah. Sebab ampor tinggal jauh ni. Okay. Saya bagi jawapan lah. Yang ni pun kamu mungkin dah tahu dia punya jawapan dia. Each water molecule in ice lah. Dia punya ni in ice. Is tetrahedrally hydrogen bonded to four other water molecules. Okay. This gives rise to the open structure. With many empty space. So, this empty space will lead to higher volume in ice. Therefore, ice has lower density than liquid water. Okay? Each water molecule in ice is tetrahedrally hydrogen bonded. Mana dia? Apabila air ni membentuk pepejal, dia berkuan, dia boleh membentuk
yang maksimum saya beritahu tadi tu. Tadi kan saya beritahu hydrogen bond in water maksimum boleh 4. Maksudnya kalau dalam liquid setiap molekul water tu ada yang boleh bentuk 4, ada yang 3, 2 dan 1 sebagainya lah. Tetapi apabila dia membentuk, dia menjadi ice, semua molekul dia, per molekul tu, semua akan ada 4 hydrogen bond. Bila ada 4, nanti dia akan jadi tetrahedral lah. Dia akan bentuk V-shape. Nanti di bahagian yang non-pair tu membentuk hydrogen bond. Sekarang dia dah jadi tetrahedral. Each water molecule in ice is tetrahedrally hydrogen bonded. Kalau saya nak pergi, memang tak akan jadilah saya punya lukisan ni. Sebab dia tiga dimensi. Tapi saya boleh tunjukkan lebih kurang macam ni. Lebih kurang macam ni. Air kan bentuk dia V-shape macam ni. Okay, ni dia lone pair. Ni lone pair. Setiap ni ni akan ada ni bentuk hydrogen bond ni. Ni hydrogen bond ni. Ni kan, ni boleh bentuk hydrogen bond ni. Dia kan molekul air yang lain. Jadi kalau lone pair dia akan jumpa dengan H lah. Ini jumpa dengan H. Ini H ni dia akan jumpa dengan O lah kat sini. Bawah lagi. Okey. Ini molekul air yang lain pula. Oh, belum lagi. Okey. Ini molekul air yang lain nampak. Molekul air ni dia pun bentuk dia V shape juga kan. V-shape juga macam ni. Akhirnya kita akan dapati nanti bentuk ni bersambung nampak. Ni dah jadi dia akan jadi macam ni. Ni lapisan dia berlapis-lapis tau. Dia bukan macam tu je berlapis secara tiga dimensi sebab dia kan dia tetrahedral satu ke depan satu ke belakang. Jadi ini memberikan rise to open structure nampak. Dia jadi macam nak lukis memang tak boleh. Memang tak reti. Tapi secara am dia lebih kurang macam ni. Okey, oleh kerana dia tetrahedrally four hydrogen bond semua nampak dia jadi open structure. Open structure. Ada ruang kosong kat tengah tu. Kalau elemen yang lain, carbon dioxide dan sebagainya, bila dia bentuk solid, dia nanti dia lagi rapat. Dia lagi rapat, lagi padat. Air tak? Bila dia bentuk solid, dia bukan lagi padat. Dia jadi lagi besar. Volume dia jadi besar. Oleh kerana density sama dengan mass over volume, volume dia dah besar, jadi density dia akan lower. Sebab mass sama. Kita ambil air, kita boleh cawan. Kalau kamu boleh buat amali di rumah, kalau masih ada di rumah, kamu buat air tu betul-betul up to the brim, betul-betul penuh kan. Kamu letakkan di atas yang tempat paling sejuk tu sampai dia beku. Bila dia beku, ni cawan kan. Ni cawan kan. Cahaya betul-betul penuh. Bila dia beku nanti, kita dapat dia akan kembung tau. Dia kembung sikit kat atas. Menunjukkan bahawa volume dia dah besar. Dalam tu, dia apa, rise to open structure. Okay. Open structure ini akan ada many empty spaces. And then ini akan menjadikan ice ini kurang tumpat. That's why apabila beku, nanti ais akan duduk atas. Sebab itu adanya hidupan di muka bumi. Dekat Antartika sana tu, suasana dia sejuk, lautan dia tu membeku. Tapi bila dia beku, di bahagian permukaan laut saja akan beku kan. Akan beku. Ini memang ada hikmah lah kenapa dijadikan air begitulah. Oh, jadi apa pula dah ni. Okay, set. Oh, jadi ni. Okey, jap ya. Okey. Ni laut. Pula. Ni laut kan. Bila sejuk kat atas ni sejuk. Jadi bahagian atas ini akan beku. Ni beku lah. Bila beku, bawah ni masih lagi air. Ni lautan tau. Lautan. Lapisan yang membeku ini akan menjadi penebat. Akan menjadi penebat. Jadi atas ni sejuk, bawah ni masih lagi kekal panas lah. Panas maksud dia
dia sejuk lah juga, tapi taklah sampai dia beku pun. Okay, yang ni dia float. Maknanya dia float. Dia float. Kalau katakan ni lagi tumpat, bila dia beku nanti dia tenggelam. Tenggelam, tenggelam. Akhirnya semua lautan akan membeku. Jadi bagaimana ikan-ikan nak berenang di bawah ini? Wah, ikan. Bagaimana penyu-penyu nak berenang di sini? Penyu. Nah, ikan paus. Ikan paus. Kan? Okay. Apa lagi? Sotong. Sotong. Plankton. SpongeBob. Kan? Semua dah datang ni. Semua boleh hidup. Sebab dia atas ni je beku. Lepas tu main orang Eskimo. Dia tebuk lubang bang ni. Dia nak mancing. Dia pun mancing. Dia pun mancingkan. Okay. Macam tu. Disebabkan oleh faktor ini menyebabkan adanya hidupan di muka bumi. Iaitu adalah orang yang dengar ni. Iaitu ais lah kurang tumpat berbanding dengan cecairnya bagi air. Ya. Okey. 12 dah. Okey, Mira. Tak sempat nak masuk metallic bond ni. Okey, jadi itu sajalah untuk kali ni. Kita sambung minggu depan sikit lagi, lepas tu kita dah boleh masuk bab yang kelima, iaitu bab gas. Ada soalan tak? Tak ada. Tak ada. Saya nak stop recording.